Saya nak membayangkan yang dinamakan mujahidin yang menjaga tanah yang ditinggalkan oleh Rasulullah SAW ini punya syarat-syaratnya. Bukan kata, oh tak apa, saya insya-Allah dah okey dah ni, janggut dah panjang ni, insya-Allah kot kata. Main pun tak ada. Test. Depa tu ditest. Duk merapu kedai-kedai kopi misalnya, ada orang cek, oh dia ni tak layak merapu banyak, sembang besar, sembang tu macam dia punya dunia ni. Tak mau orang mujahidin, dia tak mau lah ni. Tuan-tuan, ada orang yang cek. Siapa yang buat recommendation ni, yang bagi recommend ni Tok Imam. Jadi Tok Imam pun kemas lah. Tok Imam yang recommend lah, dia ni layak. Yang ketiga apa dia? Mesti hafaz Quran kurang-kurang 10-15 juzuk hafal Quran. Sebab itu Ismail Hani kata, kami tidak ada senjata, tetapi kami tanamkan Al-Quran di dalam jiwa pemuda dan pemudi kami. Begitu tuan-tuan. Bukan saya nak mengata tuan-tuan, saya sendirilah. Kadang-kadang kita terfikir, ya, cuti sekolah ni anak-anak kita, daripada subuh dia bangkit, subuh alhamdulillah bangun subuh, lepas itu dia mengadaplah game tu, ya Rabbi, sampai waktu apa? Waktu zuhur, waktu game tuan-tuan, anak-anak kita. Macam mana mereka ni nak jadi mujahidin? Saya tanya dengan pimpinan-pimpinan Hamas, macam mana anak-anak hampa ni tahun 2010 dulu ada 10,000 hafaz Quran dalam masa 12,5-3 bulan. Tuan-tuan tak percaya, ikut kami MAPIM buat tiap-tiap tahun bulan Ramadan, ada 4-5 hari kita pergi buat rombongan, pergi tengok ada beberapa projek kat sana. Kita bina masjid, kita bina rumah-rumah orang miskin, anak-anak syuhada. Tuan-tuan boleh daftar, boleh pergi tengok. Betul tak apa yang saya cakap? Pergi jumpa, tengok. Anak-anak mereka 10, 11, 15 tahun ini, masa cuti musim panas, mereka itu dilatih oleh ustaz-ustaz yang muda-muda ni, duduk di masjid selepas subuh sampai maghrib. Selama 2,5 3 bulan, mereka hafaz Quran. Tahun 2010 10,000, tahun 2011 15,000, tahun ini 25,000. Tuan-tuan tahu tak mereka takut hantu? Mereka tak takut hantu. Tak ada kita tanya dengan orang Gaza cerita hantu dengan mereka ni. Yang ada orang Melayu ya. Pasal apa? Sebab pemimpinnya pemikiran hantu. Menterinya tu, saya bukan saya kerana saya tak ada hati mana-mana kan. Tapi pasal apa yang hang tahu cerita hantu ni? Ini zaman bila orang tak mau pakai dah. Takut hantu, lepas tu cerita pula hantu apa tu. Musim raya mereka suka-suka cerita hantu, betul tak tuan-tuan? Apa kaitannya ni? Tadi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, tidak ada Tuhan yang semua mereka Allah. Malam nak bini pun duduk tengok cerita hantu. Lama-lama dalam jiwa kita takut. Bukan takut kepada Allah, takut dengan hantu. Bila takut dengan hantu, nak pergi jihad macam mana? Abah, saya tak berani gelap. Gelap pun takut. Tuan-tuan, macam mana tuan-tuan? Saya tengok sendiri, kalau kita pergi jumpa anak-anak di Gaza ni 10 tahun, kamu cita-cita nak apa? Saya cita-cita nak syahid. 10-11 tahun dia boleh jawab, dia nak syahid. Boleh kita tanya anak kita spontan dia jawab macam tu? Tak boleh tuan-tuan. Pasal apa kamu nak syahid? Sebab aku yakin Allah akan memberi jannah kepada aku. Sebab dia beriman dengan syurga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ini yang nak dibunuh oleh Israel. Benih-benih inilah yang nak dibunuh oleh Israel. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam masa 15 minit ini saya nak mengulas sedikit kenapa Israel baru ini tidak pernah terjadi dalam sejarah. Kenapa Israel berhenti menyerang Gaza dalam tempoh masa 8 hari. Tuan-tuan tahu sebabnya? Israel walaupun dia cerdik, tetapi ternyata Israel sangat penakut. Selama 8 hari serangan itu, tuan-tuan, tidak pernah terjadi dalam sejarah penduduk di kota Israel duduk bawah tanah. Pasal apa? Sebab sebelum ini peluru berpandu daripada Qassam itu 45 km saja. Tak sampailah ke Tel Aviv. Sebab Tel Aviv ataupun Masjid Al-Aqsa dari Gaza itu sejarah 79 km. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dia kata ada drone ya, iaitu dia ada penangkis ya. Di atas Israel itu ada penangkis. Baru ini 25% saja dia boleh halang. Yang lain semua sampai ke bumi Israel. Tidak pernah dalam sejarah peluru berpandu dari Gaza ni, tuan-tuan, sampai dekat parlimen Israel. Allahu Akbar. Siapa punya kerja? Yang punya kerja ini adalah dari Murabitun, mujahidin yang kerja mereka mendekatkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, belajar bersungguh-sungguh sebab mereka yakin dengan janji-janji Allah Subhanahu wa taala. Tidak pernah dalam sejarah kapal pejuang Israel jatuh ditembak, kali ini jatuh, tuan-tuan. Mereka tidak ada anti-craft, tetapi dengan izin Allah Subhanahu wa taala jet mereka jatuh. Tidak pernah terjadi dalam sejarah kapal perang Israel ditembak oleh mujahidin. Kali ini kena. Tuan-tuan cuba bayangkan betapa takutnya Israel, menangis mereka takut. Sebab mereka sudah merasakan kekuatan datang dari kekuatan saudara-saudara mereka yang saya katakan tadi. Yang sebelum ini yang menjaga mereka Mubarak sudah tidak ada. Yang menjaga mereka King Abdullah sudah tak kuat. Yang menjaga mereka Bashar Assad sudah goyang. Terjadi saja peperangan, serangan dari Gaza, dari Israel ke Gaza. Apa kata Dr. Morsi, Presiden baru Mesir? Kamu hentikan. Kalau tidak kamu hentikan secepat mungkin, kami akan buka seluas-luasnya pintu Rafah dan mujahidin dari Mesir akan masuk ke bumi Gaza untuk mempertahankan. Ini yang kita mahu, tuan-tuan. Pasal apa dia berani bercakap begitu? Sebab dia pernah bercakap di hadapan khalayak. Katanya, aku tidak takut selain dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab kebanyakan presiden sebelum itu pakai baju penangkis peluru. Dia tak pakai, biasa kan? Sebab dia kata, aku bukan takut dengan peluru. Aku bukan takut dengan manusia. Aku takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Warning dari Dr. Morsi, dan kejayaan Dr. Morsi mengkoordinasi dengan negara-negara pasca revolusi dari Tunisia, Maghribi, Yaman, Libya dan beberapa negara ini, mereka menyatakan komitmen untuk mempertahankan Gaza. Yang paling takut sekali bagi Israel apabila Turki terlibat sama dalam komitmen itu, iaitu mereka mengadakan persidangan dan komitmen untuk mempertahankan Gaza. Sebab itu Israel angkat tangan, surrender, kalah. Walaupun kalah tuan-tuan, kemusnahan dianggarkan $1 bilion. 8 hari tuan-tuan, $1 bilion. Bukan senang nak cari duit sebanyak itu, tetapi itulah perjuangan mereka. Dan apabila kita bertemu dengan Presiden, dengan Perdana Menteri Ismail Haniye, dia akan terus menyatakan, kami akan terus mewakili anda semua, kamu semua, untuk mempertahankan tanah air ini.
Itu jawapan mereka. Kami akan terus menjaga dan mewakili anda semua. Dia memesan kepada seluruh umat Islam sedunia ini. Kami akan pertahankan tanah air ini dengan apa cara sekalipun. Itu jawapan mereka. Mereka sangat yakin dengan janji-janji Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat gambar-gambar pemimpin-pemimpin mereka, misalnya Syekh Ahmad Yasin ni tuan-tuan, long life. Tidak ada siapa yang boleh membayangkan Syekh Ahmad Yasin dengan kadar kemampuannya yang sangat minimal. Bergerak semua diangkat, diduduk atas kerusi roda, ke mana-mana diangkat. Tidak boleh dibayangkan bagaimana Syekh Ahmad Yasin boleh melahirkan pemuda-pemudi yang hebat untuk mempertahankan tanah air kita. Ketika sudah hampir serangan itu sampai kepada Syekh Ahmad Yasin, pengikut-pengikutnya, pembantu-pembantunya mengatakan, Syekh, kita dikelilingi oleh Israel. Apa jawapan Syekh Ahmad Yasin? Katanya, sekiranya aku duduk di sini pun aku akan mati, dan kalau aku keluar pun aku akan mati jika dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan aku memang mencari syahid. Dan tuan-tuan, apabila dia keluar, dibawa keluar dari masjid, di hadapan masjid, dia ditembak oleh 4 penjuru Israel, dan Syekh Ahmad Yasin syahid di sini. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, pecah otaknya, tetapi wajahnya tetap Syekh Ahmad Yasin. Inilah komitmen yang harus ada pada kita, tuan-tuan. Tuan-tuan dengar tadi Syekh, saudara kita, ya, wartawan dari Al-Aqsa TV. Tuan-tuan dengar dalam TV banyak, tapi kalau tidak ada pemahaman yang sebenarnya tentang permasalahan Al-Aqsa, permasalahan Palestin ini, tuan-tuan akan hilang dalam masa yang singkat sekali. Sebab apa? Sebab hidup kita mewah, tuan-tuan. Senang, ya. Nak pergi mana ada motor, nak pergi mana ada kereta, nak pergi mana, semua mudah. Kita boleh tidur lena bila-bila masa. Tetapi tuan-tuan, bila sampai dekat Gaza, kami duduk dekat hotel, bila mandi, alamak, mandi air laut. Air laut mandi. Saya dia tak ada aircon, kipas pun tak ada. Pasal apa? Pasal elektrik kena potong. Jadi saya tak boleh nak bayangkan perbezaan itu, kecuali tuan-tuan, saudara-saudara sekalian pergi ke sana, tengok, oh sebenarnya macam ini kesusahan mereka. Jadi tuan-tuan, 8 hari Israel angkat tangan mau berdamai dengan saudara-saudara kita di Gaza adalah petanda kemenangan semakin dekat. Minggu lepas, pada hari Jumaat yang lalu, Khalid Mash'al yang dihalau tidak boleh pernah masuk ke bumi Palestin. Khalid Mash'al adalah biro politik Hamas. Sebelum ini tinggal di Syria. Tidak boleh masuk ke bumi Palestin. Tetapi kali ini dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dia dapat masuk. Dan dia mengatakan, Syekh Ahmad Yasin telah meletakkan sasaran 2023. Mereka mau membebaskan Masjid Al-Aqsa. Tetapi Khalid Mash'al mengatakan, setelah dia melihat perkembangan-perkembangan terbaru ini, katanya, insya-Allah Al-Aqsa akan dibebaskan secepat yang mungkin, insya-Allah sebelum dari tarikh tersebut. Ini semua adalah dengan komitmen seluruh umat Islam, tuan-tuan.